Ni baby, pasal apa ni baby? Pasal apa ni? Ribut tak ada angin, tak ada topan, tak ada tato nak mengamuk macam ni, nak merampui macam apa ni? Seriously lah, baby fed up tau. Baby cari tempat kerja semua nak reject baby. Tahu tak Pak Kodi? Aduh. Pak Kodi dia ni sebenarnya tak tahu lagi tau skill baby ni bagus ke tak. Alah, dia ingat apa dia tu bagus sangat. Alah, tahu tak baby ni dean list tau. Masa kolej dulu. Oh, reject ah. Reject tak apa, Pak Kodi tanda lah yang reject ni. Ni, macam mana dengan tempat kerja interview tadi? Apa cerita? Eh, tadi mula-mula okey je masa tengah interview. Tapi... Well, okay, Miss Baby, I've seen your resume and I gotta say, it's very impressive. What was that? Dean's list? So active at the university. So I guess you should be okay with the salary of, say, 2,500 ringgit? What? 2,500 je? Well, yeah, I mean, that's the best we can do right now. Company besar, tapi bagi 2,500 je, kedekut tak ada masin betul. Miss Baby, are you there? Are you okay? Yeah, sure. I'm okay. Cuma nak tanya, takkan gaji 2,500 je? Well, yeah, that's the best we can do, you know? Okay. Tapi Miss Nandini takkan tak boleh nak negotiate sikit gaji tu? Miss Baby. Mungkin nak tambahkan lagi RM1, RM2 ataupun RM500 atau RM1,000. Like I said earlier, at the risk of repeating myself, for I don't know, maybe the third time, that is the best we can do. Plus, you look around, ekonomi sekarang tak stabil tau, tak a lot of people kat luar tu struggling to get a job. Look at this place, this job is great. Tempat ni best, ada pantry, ada coffee. Do you know the coffee you can minum anytime? I tak ada limit tau. So you should just take the 2,500 ringgit. It's such a good deal, honestly, trust me. Hey, setakat coffee machine, aku pun ada lah kat rumah coffee machine, washing machine. Ha, machine photostat semua ada. Hey, apa? Aku nak pakai duit lah, 2,500 tu tak cukup. Hei, apa? Tak fikir pakai otak ke cakap? Setakat lipstick dia purple. Excuse me, what did you just say? You get out! Itulah. Pak Kodi dah pesan dah. Hidup ni jangan suka mengelamun. Lamun. Kan makan diri sendiri. Lah, Pak Kodi. Betul apa? 2,500 untuk zaman sekarang ni mana nak cukup? Padahal dia boleh bagi lebih tau. Pak Kodi ingat baby tak tahu ke? Nanti bila baby dah kerja dengan dia, nanti dia bully baby, dia kuli baby. Ha? Ikutkan sekarang ni kerja, kita kena ada work-life balance. Belum kerja lagi nak balance-balance apa? Ha? Relax-relax lah. Tak, sekarang ni cakap banyak tak mau. Mana handphone? Pukul handphone. Ni, buka IG. Pak Kodi nak tengok ada IG, berapa banyak followers. Malu lah. Nervous lah. Memang kita rasa macam nak buat ayat kecil, ayat besar. Jangan risau. Sekarang ni, baby relax-relax lah. Chill-chill lah. Jangan luk pikir bukan-bukan. Yeah. Yang penting sekarang, confident, yakin. Lepas tu jangan gedik sangat. Ha? Ilek. Muka dah, you look so nice, so gorgeous, right? Everything of you. Okay? So sekarang ni, ilek ya? Okay. Pak Kodi stand by kat luar kan? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Live. Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Baby. I'm a newbie. Wow, ramainya masuk. Hai, korang. Okey, korang, saya nak tanyalah. Korang rasa kan apa yang patut I buat untuk live I? Mukbang? Mukbang? Boleh? Boleh. Okey, nanti I akan buat mukbang untuk korang. Okey? Wow! Yahoo! Pak Kodi. Ha? Pak Kodi tahu tak Pak Kodi? Ya Allah Pak Kodi, baby tak sangka sangat. Masa baby buat live tadi ramai yang masuk. Kodi, terima kasih tau. Kan Pak Kodi cakap benda ni ada hikmah. Tak dapat kerja lain tak apa. Baby buat kerja apa yang baby suka. Kalau baby popular nanti, Pak Kodi pun boleh tumpang seronok, tumpang popular kan. Boleh. Ya, saya. Apa dia? Ya. Nah, baby. Ada nak cakap. Ih, benda. Oh,
Ya, ya, ya. Ya, berkenaan dengan apa tu eh? Ya, macam tu. Ha? Audition? Serius ah? Ha? Berapa bulan? Okey. Sekejap. Saya lock dah bedek dah. Okey. Sekejap. Ah, sekejap. Okey. Berapa bulan? 25 equal by 4. Okey. Ya. Okey. Okey. Cantik. Okey. Saya dah lock dia tu. Baik. Saya siapa? Saya manager. Manager, ya. Ya. Ya, saya.